Salam sejahtera dan salam perkenalan daripada saya, iaitu Masker Trader Malaysia. Okay, channel ni actually adalah untuk guide korang apa weekly analysis yang saya buat dan apa market yang saya tengok pada setiap minggu. Okay, di sini channel ni memang agak baru. Okay, dan kenapa wujudnya channel ni adalah untuk saya membantu saya punya kawan-kawan, okay, untuk guide mereka membuat analisis mereka. Okey, di sini sebagai contoh kita akan bahaskan 3 pair, iaitu GBP, JPY, XAU, USD iaitu gold, dan juga USD JPY. Okey, 3 pair ni kita akan tengok apa dan di mana pergerakan dia akan lakukan pada minggu ni, iaitu pada esok harinya. Okey, pada bila market buka lah esok hari. Okey, di sini kita pergi ke GJ dengan time frame H4. Saya suka guna time frame H4 untuk saya buat dia punya mapping dahulu, okey, supaya saya boleh tahu cerita. Sebab bagi saya H4 ni sudah hampir mewakili kepada daily punya chart. Dengan satu chart, 2 chart ni saja dah mungkin 8, dua candlestick ni je dah 8 jam. 8 jam you go all. Okey, di sini kalau korang tengok bila saya nampak saja di sini, saya tahu yang harga pada GJ ni dia akan turun sampai ke sini untuk membuat sentuhan pada harga last week. Harga last week. Di sini once dia sentuh di sini, dia akan pergi kembali ke atas dekat sini. Okay, dia akan sentuh semula ataupun dia akan masuk balik di zone sini. Itu adalah pergerakan GJ pada minggu akan datang. Okay, jadi untuk entry dia pula, untuk GJ ni saya akan masuk dengan menggunakan time frame H1. Bila saya tengok tadi, saya sudah mark ini yang paling rendah kan. So harga semasa dekat sini, so sini yang terdekat. Dan saya tengok juga next, okay, pernah diorang buat good deal di sini dan pernah juga di break. Okay, jadi apa yang saya akan lakukan, saya akan fokus dekat point sini ni yang terdekat. Okay, saya fokus dulu. Dan dekat sana, okay, kita matikan ni dulu. Okay, di sini saya ada satu line dan saya akan buat satu lagi line untuk saya tahu saya punya zone. Okay, ini adalah zone saya. Tapi saya akan kecil lagi dengan masukkan H4, M30 saya kecilkan lagi. Dan saya dah dapat satu mana? Ya, di sini. Okay, di sini dia. So kalau saya nak kecilkan lagi, saya akan kecilkan dia dekat sini. Ya, ini dia. So ini zone saya. Zone saya dengan ini, kalau saya masuk dekat sini, tengah-tengah sini saya letak saya punya entry. Okay, kalau saya masukkan entry saya dekat sini, saya punya space ni dalam around 23 pips, 24 pips. Okay, so floating loss saya, kalau saya masuk sini, floating saya sini 20 pips, dan saya akan tambah lagi dengan 20 pips untuk saya punya cut loss di bawah sini. Okay, bila saya tambah lagi cut loss saya 20 pips ke bawah, jadi dia sudah jadi almost 40 ke 50 pips. Jadi apa yang saya masuk, saya takkan masuk dekat sini, saya akan masuk dekat tengah-tengah sini. Okay, dekat tengah-tengah sini point ni, sebelum dia touch line ni. Line ni sebenarnya kalau kita tengok, dia dah pertama kali dia dah pernah touch line ni. So kita tahu yang GBP ni punya karakteristik dia, mata wang ni, dia sejenis mata wang yang penakut. Okay, di mana bila kita tengok dia turun ke bawah, dan dia akan buat sentuhan dan dia akan naik semula. Itu karakteristik dia. Okay, untuk GBP, JPY, GBP, USD tu benda biasa, dia almost related. Okay, dan kenapa pula yang saya kata mata wang ni akan turun ke bawah? Di sini saya tahu yang saya berpandukan juga pada RVI saya ni. Okay, RVI saya ni, saya akan sekarang ni dia berada dekat oversell. Okay, dan bila dia berada di bawah, melepasi oversell, dia akan buat satu kenaikan. Okay, sebagai contoh di sini, korang nampak
saya punya RVI yang di bawah sini. So RVI ni dia bersamaan dengan point di bawah. Dan once dia buat satu kenaikan, dia terus membawa kenaikan ke atas. Itu kalau korang nak saya terangkan lebih jelas, korang boleh komen untuk terangkan pasal RVI ni, dan saya akan ceritakan RVI. So untuk video ni hanya weekly analysis, dan saya akan ceritakan apa yang pair yang saya masuk saja. Okay, so berbalik kepada pair kita tadi. Di sini saya punya entry. Kalau saya masuk dekat dalam zone ni, saya akan ambil di tengah. So saya punya floating loss daripada sini, saya akan tarik daripada line horizontal yang 58204 ni, saya tambahkan ke bawah 20 pips. Jadi equivalent dengan saya punya floating loss untuk cut loss nantilah. So tapi saya yakin once dia pergi dekat sini, dia akan buat satu keadaan buy. Bila dalam keadaan buy, kita akan close kita punya TP tu dekat sini, somewhere here. Sini saya akan close saya punya TP. Okay, dekat sini. Sebab apa saya close dekat sini? Sebab dekat sini juga dia bermulanya satu pergerakan untuk dia turun ke bawah. Jadi memang saya boleh kata ini adalah TP yang TP maksimum lah. Kalau macam saya punya kawan-kawan, saya lebih sarankan masuk dekat sini dan 20 pip saja korang ambil. Sebab saya ada satu saya punya method untuk mengawal tamak tu. Tamak orang memang susah, kita tak boleh nak buang sifat tamak, tapi kita boleh mengawal sifat tamak kita. Okey, sebagai contoh, saya ada satu cara untuk memberi kepada mereka-mereka trader-trader yang beginner 100 days 100 trade untuk untuk kita maintain kita punya trend, kita punya sifat tamak tu. 20 pip saja dengan setiap trade kita perlukan. Okey. Berbalik pada kalau korang nak juga yang tadi, korang nak yang 100 days tu, saya boleh tunjukkan dan saya akan sertakan dengan RVI itulah nanti punya video. Kalau korang berminat, just komen dan kita tengok macam mana, berapa ramai yang orang nak, dan saya akan buat satu video khas untuk benda ni. Dan untuk selesai untuk GBP JPY, saya masuk dekat sini, saya akan TP 20 pips ke atas sebab dalam keadaan buy, dan maksimum TP dia sepatutnya dia boleh pergi sampai sini. Ini adalah TP dia. Dekat sana dia akan patah balik ke sana. Kita pergi ke gold nanti dululah. Kita cerita USD JPY dulu. Gold ni saya tahu ramai yang nak kan. Ramai yang berminat dengan gold ni. Saya seperti biasa, saya buka saya punya time frame H4. Saya tengok apa benda cerita dia, cerita pada saya punya graf. Di sini kalau korang tengok, saya tahu dia akan buat satu penurunan juga. Dan bila dia buat satu penurunan, dia akan dalam keadaan buy nanti. Dia akan berada dalam keadaan buy, di mana point yang saya akan masuk adalah saya tengok pada significant move dia lah. Significant move dia di sini, support 3 ni. Support 3 korang tengok. Nampak? Ni satu pergerakan yang besar lah saya panggil. Dan kita tengok di tempat lain lagi, kalau dia pernah juga. So dia memang ada satu kat sini, dan dia juga pernah buat penurunan dekat area sana. So ini adalah salah satu kita punya potential untuk kita, line potential kita untuk kita sell dia. So apa yang saya buat, saya akan mark benda ni dekat sini. Saya tengok, dia dekat sini. Saya buka hash1 saya. Ni korang boleh juga cari cikgu-cikgu
yang mana mengajar multi time frame untuk kegunaan multi time frame ni. Penting korang perlu tahu apa itu multi time frame. Korang boleh ikut Hanzo punya video, korang boleh ikut juga Omar Ali punya video, korang juga boleh ikut Cikgu Safari. Dia orang memang sifu-sifu lah. Korang boleh ikut, boleh tengok macam mana dia orang ajar multi time frame. Balik pada USD JPY, apa yang saya katakan, kemungkinan USD JPY ni akan berada balik di harga sini. Ini adalah harga yang boleh dikatakan nice untuk kita dia orang akan buat satu retest line dan dia akan naik semula. Line ni kita tengok apa dekat D1. Ya betul, D1 pun masih lagi turun. Weekly baru nak start turun. Kalau untuk kita main sekejap memang boleh. Kita tengok pada kita punya analisis, dekat sini ada satu significant. So sini ada satu significant tapi tak berapa cantik significant ini, sebab dia macam sini ada satu. So apa yang saya boleh katakan, kalau line ni sentuh je di sini, then dia akan buat satu kenaikan yang pendek lah. Kenaikan yang pendek di mana dia akan buat kenaikan yang pendek, dan dekat sini kita boleh close kita punya kita punya entry tu dekat area sini. Sini. Ini kalau korang tengok betul-betul, sebenarnya dia nak turun tapi dia buat satu fake move. Dia akan buat, dan dia akan turun balik, dia akan mencari point ni, dan dia akan naik balik semula. Dia akan naik semula mencari area sini, dan baru dia akan buat penurunan yang besar. Ini kalau korang nak buy sekejap memang boleh. Dan dekat sini kalau saya akan masuk dekat somewhere here. Saya masuk dekat sini. Sini dia. Ini adalah zone untuk saya masuk nanti. So ini hash 4. Korang tengok, kalau kita pergi ke hash 1, kita boleh nampak juga dekat sini ada satu point yang paling bawah, dan saya akan ambil satu lagi line dekat sini lah. So kalau antara dua benda ni, dua line ni, perbezaan dia dalam 11 pips. Dalam 11 pips lah, 115. 115 point tolak dengan 5 tu jadi 11 lah. 11 point, 11 pips. Jadi 11 pips beza dua ni. Jadi apa yang saya buat, saya akan masuk dekat somewhere here, dekat line merah ni. Saya masuk dia, then baru saya akan letak saya punya sell loss. Daripada sini ke bawah sini adalah 20 pips, dan daripada sini ke atas saya akan ambil 20 pips saja minimum. Tapi once korang tengok nanti dia boleh pergi lagi jauh, tiba-tiba dia buat kenaikan yang jauh sampai di sini, then korang boleh set BE, matikan dulu 20 pips. Tunggu dia lepas 20 pips, korang set BE tu. Set BE dekat area 20 pips. Kurang-kurangnya bila dia return balik, dia buat return balik macam ni. Kalau korang masuk sini, dia tengah naik, lepas tu korang set 20 pips, korang padam 20 pips, dia naik atas. So bila ni naik atas, korang set BE 20 pips, then korang tak nak tutup, korang dengan harapan benda ni naik atas, tapi dia buat reversal, then kena 20 pips. Korang jangan kecewa. Memang korang kena set target korang 20 pips sahaja. Jangan rasa kecewa kalau korang dah hanya dapat 20 pips saja. 1 sen korang parking pun siapa nak bagi korang. Kalau 20 pips dengan USD JPY ni dalam around RM2, macam tu kalau 1 sen. So korang just ambil dulu 20 pips, dan kalau dia mati 20 pips pun tak apa. Biarkan, macam contoh macam ni kan. Korang masuk entry, so korang 20 pips, dia nampak nak TP dah, korang padam.
Padahal untuk korang dengan harapan korang akan set BE. Dia dah lepas baru korang masuk balik 20 pips. So dia dah jadi BE, break even. So kalau bila dia turun, dia nak naik, so dia turun pop, mati korang punya 20 pips. Di sini saja dah mati. Kalau dekat sini korang tak set 20 pips balik, dia dekat sini baru korang set balik BE korang dengan harapan benda ni sampai ke atas, tapi dia drop balik sampai sini, then secara automatic korang dah TP 20 pips break even dengan break even. So tapi masalahnya korang akan rasa ada satu rasa apa, tamak. Tapi jangan rasa tamak, jangan rasa kecewa. Kenapa aku tak tutup kat sini? Tak tutup. Tutup dekat sini. So bila korang apa ni, benda tu tak tutup dekat sini, then korang dah rasa macam aku sepatutnya tutup ke atas. Kalau lah aku tutup, mulalah korang bercakap kalau lah. Tapi it's okay. Siapa nak bagi korang RM2 kalau main 1 sen kan? RM2 kalau kali dengan 1 hari RM2, kali dengan 5 hari atau 4 hari dekat-dekat $20. Siapa nak bagi? Tak ada orang nak bagi korang $20 dalam satu minggu. Fikir macam tu je, jangan tamak. Okay, di sini saya akan masuk dekat dalam zone tengah-tengah ni. Saya tahu zone saya ni sebesar 11 pips. Okay, dan kalau dia turun ke bawah, dia akan cut loss saya almost 20 pips. So kalau saya masuk dekat sini, contohlah daripada sini ke sini 11 bahagi 2 almost 6. Saya ambil 6 lah, 6 pips. So 6 pips campur dengan 20 pips, 26 pips. So saya rugi almost RM2.60 lah kalau saya main 1 sen. Tapi it's okay. Kalau dia buat penurunan sampai sini, then dia naik, then rezeki saya. Okay, berbalik kepada pay yang terakhir yang saya akan bagi tahu. Okay, yang saya akan ceritakan adalah gold. Pay yang ramai orang tanyakan, kawan-kawan saya kadang-kadang tag saya, macam mana, apa cerita gold sekarang apa cerita gold minggu ni apa cerita gold hari ni. Diorang fikir saya ni sebenarnya toke gold, toke yang menjaga harga emas pasaran dunia. Kalaulah saya ada kemampuan tu, sudah semestinya saya dulu yang kaya, dan bagi diorang kaya kemudian. Tak ada gurau. Okay, dekat sini sebenarnya kalau korang tengok, okay, saya ada saya masukkan dekat sini last week. Hari Jumaat saya masukkan dekat sini. Okay, kenapa saya masuk dekat sini? Korang tengok saya letak satu line dekat sini, dan dengan time frame H4 sama saya mula dengan time frame H4. Okay, saya tahu dia dah pernah touch line ni, dan dia buat satu lagi sentuhan, dan dia akan buat satu lagi sentuhan 3 kali. So, kalau korang pernah dengar ceramah-ceramah master sifu yang lain, diorang akan bagi tahu kemungkinan sentuhannya ada 3 kali atau 4 kali. Okay, kalau korang familiar dengan salah satu pair tersebut, korang boleh tengok, boleh kaji macam tu, berapa kali dia buat satu sentuhan, dan baru dia buat significant move ataupun perjalanan yang lebih kuat. Okay, seperti contoh yang dekat gold ni. Okay, saya punya entry dekat sini last Friday. Okay, dekat sini last Friday, dan apa yang saya buat, saya nampak dia dah bersentuh dekat sini, dan dia turun bawah, dan dia akan bersentuh sekali lagi, tapi dia terlepas, dia lebih sikit. Kenapa dia lepas tu saya nak confirmkan, okay, betul tak dia akan return balik. Dan saya confirmkan dengan shadow di sini. Shadow dekat sini menunjukkan yang dia akan buat satu penurunan. So apa yang saya buat nextnya, saya tunggu dekat sini. Dia dekat area sini ada satu doji. Okay, dan bila doji dah keluar, memang ada tanda-tanda besar yang dia akan bagi tahu dia nak turun ke bawah lah. Okay, dekat sini, dan saya buka H1 saya. Saya tengok saya punya ni, dan saya perkemaskan lagi. Saya punya ni, dan saya ambil yang paling tinggi ataupun dekat sini, dan saya punya ni almost 25 pips, 26 pips lah, 30 pips lah senang cerita.
Okay, tak accurate mana pun kalau saya tarik macam tu, melainkan saya betul-betul tarik. Jadi sekarang ni saya assume 30 pips saja. So saya punya entry saya masuk betul-betul dekat 1755.45 ni. Dekat sini, so hari tu dia buat satu penurunan. Okay, saya punya TP hari tu saya letak dekat sini. Dekat sini TP saya. Tapi saya sedar yang dia akan buat satu penurunan yang kukuh, yang kuat. Okay, yang kuat sampai dekat bawah sini. Sampai dekat bawah sini. Somewhere here. Tapi saya time tu biasalah, tamak menguasai diri. Saya set saya punya BE dekat sini. 20 pip saya dah set dah, siap-siap. Okay. Then sekarang ni saya tunggu dia dekat sini. Then saya tunggu dia turun ke sini. Dekat apa, saya yakin gold ni dia akan jatuh sampai dekat bawah sini. Sini adalah harga gold yang akan return balik. Dia akan return balik harga dia dekat situ. Then time tu bolehlah saya start balik untuk saya dalam keadaan buy pula. Sekarang ni saya sell dia. Okay, tapi kalau untuk korang tengok see, nampak dia dah 2 kali sentuh. So dia naik ke atas, then tak mustahil dia akan buat satu penurunan balik ke bawah. Okay, tapi saya sudah set saya punya 20 pips. Then anything happen, saya still ada 20 pips. Then saya, yalah, macam saya cakap daripada tadi, awal tadi, kita redha. 20 pips pun tetap duit. Siapa nak bagi duit kita kan 20 pips kan. So dekat sini. So kalau dia turun balik bawah ni, dia akan buat satu kenaikan yang ke atas. Ataupun kalau dia turun, dia break ke bawah. So dia akan break ke bawah dan dia akan naik ke atas. Seperti biasa, kenapa saya beranggapan macam tu. Dia akan break ke bawah sini dan dia akan ke atas. Sebabnya sekarang ni USD dah terlalu tinggi. USD berada di paras yang tinggi. Dan dalam masa yang sama, bila USD naik, gold akan turun. So bila gold naik, USD akan turun. So tiba masa USD akan diturunkan harga dia. Dan gold akan naik. Bila sampai di sini, dia akan naik. Jadi get ready lah kalau korang sampai sini. Tapi untuk pada hari esok, korang boleh tengok kalau dia main dekat sini lagi, then kita just tunggulah untuk kita buy. Okay, kalau dia dekat sini, then kita tunggu confirmation daripada segi dia punya candlestick apa semua. Okay, dekat sini. Okay, kalau macam korang rasa benda ni dia ada dekat kalau bagi saya lah, bagi saya kemungkinan besar dia akan sampai dekat sini saja. Dia akan sampai sini dan dia akan naik balik untuk ke atas, dan dia akan break sekejap, dan baru dia akan turun balik ke bawah sini. Itu harga pasaran untuk gold. Dalam minggu ni dia turun di sini, dia naik, dan baru dia drop. Itu dia punya perangai. Jadi korang get ready saja. Tengok kalau dia dekat sini, then korang boleh start buy. Kita tengok apa. Okay, daily pun kita nampak buy, weekly pun buy. See, so memang saya kata dia akan drop dan dia akan buat satu buy lah. Dia akan buat satu buy yang apa, untuk dropkan harga USD JPY. Okay. Okay, so bagi saya cukup untuk 3 pair yang saya rasa popular di kalangan kita semua. Pair-pair ni. Jadi apa yang saya boleh sampaikan kepada korang, forex ni adalah satu perdagangan mata wang yang high risk. Okay, kalau korang nak main dengan betul-betul berhemah. Jangan berhutang, jangan sekali buat loan, kerana itu tidak semestinya menjamin korang punya kejayaan. Okay, saya pernah tengok sifu-sifu saya sendiri dekat negeri Brunei Darussalam. Okay, dia ada yang pernah buat loan almost $50,000 okay, untuk main ni. Dan within 1 week habis semua $50,000 dia. Okay, so dekat sini pengajaran tu memang saya nampak. Jadi
ingat satu perkataan, satu pepatah yang saya selalu bagi tahu dengan kawan-kawan saya. Forex adalah satu perdagangan mata wang yang high risk. Pula dari segi pulangan pula belum tentu memberi keuntungan kepada korang, tetapi kerugian sudah pasti menunggu korang dalam ni. Okay? Jadi apa-apa pun, trade dengan berhemah, jangan berikut emosi untuk trade. Tenangkan jiwa, tengok betul-betul, take time. Biar market kejar duit korang, jangan duit korang kejar market. Kalau duit korang kejar market, habis. Okay? Jangan terburu-buru untuk masuk market. Itu pesanan yang selalu saya sampaikan. Jadi kita berjumpa dekat next video yang akan datang. Okay, di mana saya akan bahaskan balik apa yang saya saya cakap pada weekly analysis ni. Kita akan tengok seterusnya mungkin hari Jumaat ataupun hari Sabtu, either benda ni betul-betul berada di sana ataupun tidak. Okay, jadi kita bahaskan benda tu. Jadi video ni bukannya semestinya korang just ambil bulat-bulat, korang ambil sebagai guide untuk korang tengok market korang dan buat analisis korang sendiri. Kita belajar sama-sama. Okay, kalau korang berminat nak tahu apa itu RVI, saya boleh buat video satu untuk RVI ni, kenapa saya guna RVI ni, dan saya mixkan dengan naked chart ni untuk dua confirmation saya. Okay, dua confirmation saya. Yang lain-lain memang saya ikut lah. Okay, korang boleh komen dekat video bawah, dan nanti saya akan reply dengan next video kalau permintaannya tinggi. Okay guys, salam sayang daripada saya, Muscat Trader Malaysia. Saya mengundurkan diri. Jumpa anda semua di next video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.